Seterusnya, bagi tahun 2018, dijangka 28 juta pelancong melawat Malaysia. Sumbangan itu, pertama, sukacita diisytiharkan dalam bajet ini tahun 2020 sebagai tahun melawat Malaysia atau Visit Malaysia Year 2020, di mana Malaysia akan menjadi tuan rumah antaranya kepada APEC, WCIT dan CHOGM. Kedua, RM2 bilion diperuntukkan kepada tabung pelancongan PKS sebagai pinjaman kepada pengusaha pelancongan dengan memberi insentif subsidi kadar faedah 2%. Ketiga, menambah RM1 bilion pada tabung pembangunan infrastruktur pelancongan sebagai pinjaman mudah. Keempat, menyediakan RM500 juta ringgit bagi program pembangunan dan promosi pelancongan melalui kemudahan infrastruktur pelancongan homestay dan program eco pelancongan. Kelima, memperluas hub serantau e-visa bagi memudahkan permohonan visa di seluruh dunia, terutama kepada expatriate, pelajar asing dan program Malaysia My Second Home. Keenam, galakkan cukai bagi pelaburan hotel baru bertaraf 4 hingga 5 bintang dilanjutkan sehingga 31 Disember 2020. Dan ketujuh, galakkan pengecualian cukai pendapatan bagi syarikat pengendali pelancongan dilanjutkan sehingga tahun taksiran 2020. Tuan Yang di-Pertua, selain itu, industri pelancongan kesihatan turut diperkokoh menjadi sumber pendapatan negara, termasuk menyediakan end-to-end service kepada pelancong kesihatan ke Malaysia. Bagi hasrat ini, RM30 juta ringgit disediakan kepada Malaysian Healthcare Travel Council untuk melaksanakan, pertama, promosi Malaysia sebagai hub rawatan kesuburan termasuk IVF dan kardiologi Asia yang akan diperluaskan dengan kemudahan e-visa dan pakej perkhidmatan kesihatan bernilai tinggi. Kedua, memperkenalkan program flagship Medical Tourism Hospital yang menawarkan insentif khusus kepada hospital swasta bagi menarik pelancong kesihatan. Ketiga, galakkan allowance cukai pelaburan sebanyak 100% bagi pelancongan kesihatan dilanjutkan sehingga 31 Disember 2020. Keempat, potongan cukai dua kali ke atas perbelanjaan mendapatkan pensijilan kualiti daripada Badan Pensijilan Akreditasi Kualiti Perkhidmatan Kesihatan bagi perkhidmatan pergigian dan ambulatory dengan yang berdaftar dengan MHTC. Dan kelima, insentif khas pengecualian cukai dinaikkan daripada 50% ke 100% dari nilai peningkatan ekspor bagi perkhidmatan jagaan kesihatan swasta saja mulai tahun taksiran 2018 hingga 2020. Tuan Yang di-Pertua,